Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan pemantauan keadaan cuaca semasa buat masa kini, iaitu terdapat hujan lebat berserta ribut petir, iaitu di kawasan utara Selat Melaka buat masa ini menghampiri perairan Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan juga utara Perak, dan ia dijangka tidaklah memasuki ke dalam pedalaman, namun masih boleh lagi menghampiri di kawasan pesisir pantai dan dijangka boleh berterusan sehingga 2 jam lagi. Sementara itu di Sabah dan juga Sarawak pula, di kawasan daratan tiada cerapan hujan dikesan buat masa ini. Bagi rambalan cuaca pada hari ini, iaitu sehingga ke petang, dijangka hujan berserta ribut petir masih lagi boleh berlaku di kawasan pedalaman, iaitu melibatkan tengah dan selatan semenanjung, termasuklah di kawasan pedalaman negeri Sarawak dan negeri Sabah. Sekian dahulu laporan cuaca buat pagi ini. Dapatkan informasi cuaca di laman Sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizat. Assalamualaikum.